Chen Kuala Lumpur hari ini. Pendakwaan dibuat di bawah Akta Pencegahan Rasuah APR 1997. Perkembangan terkini terus saja kita ke lokasi bersama Andy Reza. Silakan. Ya, media tempatan hari ini melaporkan 35 pertuduhan akan dikenakan terhadap Tan Sri Musa Aman berhubung kes konsesi pembalakan di Sabah bernilai lebih 60 juta dolar Amerika ataupun 250 juta ringgit. Namun ketepatan mengenai jumlah pertuduhan dan nilai sebenar keseluruhan rasuah yang dilakukan beliau hanya dapat dipastikan selepas prosiding ataupun proses pendakwaan selesai. Untuk makluman anda, Tan Sri Musa Aman telah pun tiba di perkarangan Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur ini pada jam 1.25 petang tadi menaiki kenderaan Alphard warna hitam. Beliau yang lengkap berpakaian formal, bersongkok dan juga bertongkat diiringi beberapa pegawai SPRM. Prosiding berlangsung di tingkat 2 Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur ini. Dahulu, untuk makluman anda, Tan Sri Musa Aman yang juga adun Sungai Sibuga ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM pada pukul 10.15 pagi tadi selepas hadir ke ibu pejabat Suruhanjaya itu 2 jam sebelum itu. Dalam satu kenyataan, SPRM memaklumkan penahanan Tan Sri Musa Aman dibuat setelah menerima izin mendakwa daripada pejabat Pegawai Negara hari ini. Kalau kita boleh imbas kembali, pada 6 September lalu, pengerusi BN itu hadir ke ibu pejabat SPRM di Putrajaya untuk memberi keterangan kali pertama kepada SPRM. Manakala pemeriksaan di kediaman beliau telah pun dibuat pada 23 Mei 2018. Sekarang ini media tempatan berada di perkarangan Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur untuk sama-sama mengikuti secara dekat prosiding pendakwaan yang dibuat terhadap Tan Sri Musa Aman. Kesemua perkembangannya akan saya bawakan kepada anda terus-menerus dalam Semasa 4 dan juga Nasional 5 petang nanti. Teruskan bersama kami untuk perkembangannya. Untuk waktu ini, kita kembali bersama rakan tugas di Angkasa Puri. Silakan.